Hai semua, sebelum lanjut jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Bahan-bahannya adalah pekasam ensabi, bawang putih, cili padi, bawang holland, minyak masak dan serbuk perasa. Mula-mula sekali, panaskan kuali hingga cukup panas. Setelah kuali panas, masukkan minyak masak secukupnya. Panaskan minyak masak hingga cukup panas. Apabila minyak masak cukup panas, masukkan bawang putih dan tumis hingga naik bau sedikit. Setelah bawang putih sudah agak naik bau, masukkan cili padi yang telah dipotong halus tadi. Tumis lagi sebentar hingga bawang nampak kekuningan. Setelah bawang nampak kekuningan, masukkan pekasam sayur ensabi dan gaul rata dengan bahan tumis tadi. Masak lagi dalam lebih kurang 5 ke 7 minit. Seterusnya, masukkan serbuk perasa secukupnya dan gaul rata dengan pekasam sayur ensabi agar semua bahan bercampur merata. Masak lagi sebentar sambil dikacau. Akhir sekali, masukkan bawang bombay yang telah diiris tadi dan gaul rata dengan pekasam sayur ensabi. Masak lagi sebentar sehingga pekasam sayur ensabi nampak agak garing. Pekasam sayur ensabi, tumis cili padi, masak sudah dan sedia untuk dihidangkan sebagai pembangkit selera keluarga anda. Selamat mencoba ya teman-teman.
Terima kasih kerana sudah menonton. Kalau suka, jangan lupa subscribe dan tekan butang loncengnya agar anda tidak ketinggalan video terbaru dari channel saya.